tak sampai seminggu kita dah nampak dia punya efek dia. Saya Fatimah, anak saya Ayash ni dia sensitif sikit lah. Dia mudah kena batuk, sesama. Bila dia dah batuk, sesama tu memang take time sangat-sangat nak recover. Bila kita suruh makan ubat, biasalah kan budak-budak drama pula. Bila malam tu dia tidur tak lena, jadi dia cranky lah kan. So setiap bulan memang kerap sangat kita orang ulang-alik ke klinik. At last kita jumpa ada adik guard dekat klinik yang kita orang selalu pergi ni. Dia suggest lah untuk guna minyak herba asma. So saya macam fikir why not just try je lah kan. Everyday kita apply lah minyak herba asma ni dekat dada dengan tengkuk dia, kita urut-urut lah kan. Dan Alhamdulillah tak sampai seminggu kita dah nampak dia punya efek dia. Sebab banyak jugalah anak saya muntah berkahak tu. Kadang-kadang bila dia membuang pun keluar sekali. Bila tidur dia dah lena, kat sekolah pun dia fokus. Kita as a mum, kita memang lega sangat-sangat lah. Dari anak first dan yang kedua ni, memang saya standby minyak herba asma ni. Bila kita nampak je simptom dia nak batuk, sesama, even kembung perut pun memang boleh guna minyak herba asma ni sebab dia membantu melegakan anak saya. So to those parents yang ada masalah macam anak saya ni, bolehlah ikhtiar menggunakan minyak herba asma.